Ya, umur 31 tahun. Sakit macam ni umur 26 tahun. Ya. Habis sekarang tak kerja. Dia rasa sakit tak? Sakit kan? Cuma macam hilang upaya kan? Macam tak ada tenaga gitu kan? Tak ada tenaga. Cuba angkat tangan yang tu boleh tak diangkat eh? Boleh gitu jelah. Oh. Goyang-goyang sikitlah. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ni kita nak tengok energy tau. Kita nak tengok blood circulation dia. Masa dia nak bagi energy. Tapi sebab oleh kerana Faizal dah sakit 6 tahun dah. Eh? 5 tahun kan. Oleh kerana sakit dah 5 tahun, so kita tengoklah. Bukan boleh terus. Tapi kalau nampak sikit perubahan, kena teruskanlah. Stokin ni pakai. Jaga jari dia. Sebab sakit ni datang dia macam ribut tu. Dia nak balik tu macam siput, slow. Jadi, bukan boleh terus sembuh lah kan. Kita nak tengok energi tangan ni macam mana kan. Dia jadi macam rasa macam mana sekarang? Rasa tu ni ada macam-macam tu. Dia seram sikit lah. Macam-macam dia seram gitu. Ya. Tangan ni tak boleh buka macam tu. Dah hilang gambar. Boleh buka. Tadi tangan tu tadi langsung keluar. Sebelum tak boleh genggam? Tadi boleh genggam. Tapi tak boleh buka. Oh iya ke? Genggam balik boleh? Tak sampai 5 minit. Buka? Buka kan? Dia pelan sikit lah. Ya. Tapi tak sampai 5 minit kan? 5 minit. Ha. Ada rasa tenaga? Tenaga belum rasa lagi tapi ini dah sikit. Angkat semula tengok. Dah tak ada dah. Ha? Dah tak ada dah. Hilang terus. Angkat sikit lagi. Buat lagi. Sini sikit lah. Ada sikit. Boleh tak dia angkat eh? Boleh gitu je lah. Oh. Goyang-goyang sikit lah. Ya. Mula tangan saya susah nak tegak. Lepas dapat cash token ni, alhamdulillah boleh tegak. Dalam berapa minit pakai? Dalam 5 minit. 5 minit eh. Tak sampai 5 minit eh. Rasa lain ya. Kepala pun ada mula rasa. Rasa lain. Faizal sakit berapa tahun? Sakit dah 5 tahun. 5 tahun eh. Dengan pakai stokin kurang daripada 10 minit. Tangan tu dah boleh. Kurang daripada 5 minit. Tangan tu dah boleh eh. Jari-jari dah boleh diluruskan eh. Sebelum ni tak boleh lurus eh. Cakap pun macam lain lah. Itulah tu masalah. Ha kan? Nampak eh. Nampak dah mudah cakap kan. Tadi cakap kat tahu berbahasa sangat. Betul kan? Ha, cakap pun dah ni eh.